Ramai yang request cara untuk nak transferkan MetaMask kita daripada HECO mainnet ke dalam BSC Binance Smart Chain. Untuk korang nak transfer antara dua network, which is HECO Network dengan Binance Smart Chain, korang perlukan bridge dekat tengah-tengah dia. Dan bridge yang kita akan guna hari ni ialah Butterswap.me. Let's go. So first kali make sure that korang dah connect korang punya wallet dan korang tekan dekat bridge sini, nanti dah auto connect korang punya wallet. If kalau korang tak connect, then korang boleh tekan dekat connect dekat sini. Dan dalam case ni saya nak transfer USDT saya ke dalam BSC Network. Tapi perlu diingatkan, kalau korang nak transfer USDT ataupun HT token, make sure that korang ada balance sikit dalam HT token as a fee dia. Sebab sebelum ni HT token saya kosong tapi saya tak boleh nak transfer. Dia stuck dekat confirmation sebabkan oleh tak ada HT token as a fee reduction dia. Jadi make sure that korang ada balance sikit dalam HT token untuk korang nak transfer USDT ataupun any coin lain. Jadi dalam kes ni saya nak transfer USDT, kita pilih USDT, saya ada sebanyak 104 USDT dan saya masukkan maksimum sahaja. Untuk select token ni korang tekan select dan korang tekan BSC Network dan korang boleh pilih USDT ataupun BNB ataupun apa sahaja coin yang korang nak. Macam saya nak transfer USDT juga supaya senang kita nak tengok berapa value yang sampai dekat BSC Network kita. So tekan yang ni. Basically saya transfer sebanyak 104.87. Fee yang dikenakan adalah sebanyak 1.23 USDT. Cuba kita transfer ke dalam BNB. Even kalau kita transfer ke BNB, charge yang dikenakan lagi mahal guys. Jadi saya akan pilih USDT sahaja dan korang perlu tekan authorize iSwap ni. Dia akan keluar pop-up macam ni kat belah sini. Ingat kalau korang tak ada balance dalam HT token, korang tak boleh nak confirm yang ni. Dia tak akan keluar confirm ni sampai bila. That's why korang perlu ada sedikit HT token. Dengan cara korang transfer daripada Huobi ke dalam MetaMask korang sedikit HT token. So kita tekan confirm. Okay, dah pun keluar authorize successful. Then dekat sini bukan success lagi, korang perlu tekan swap now ni. Then tekan swap. Confirmkan lagi. Dan dekat sini dia tulis in confirmation. Then dah sukses. Dan trade tu pun dah pun sukses guys. Dan korang boleh check balance korang dengan cara korang tekan dekat MetaMask. Dan korang tengok USDT korang dah pun kosong guys. Then kita tukar kepada BSC Network, Binance Smart Chain. Dan boleh tengok dah pun ada sebanyak 103.796 USDT di dalam saya punya Binance Smart Chain. Jadi guys, inilah merupakan cara yang paling mudah yang saya dapat, cara untuk nak transfer antara network, which is HECO mainnet ke dalam BSC Network. Saya harap korang belajar sesuatu daripada video ni. Sekiranya korang masih tak ada akaun Huobi, korang nak buka akaun Huobi, korang boleh klik dekat link dekat description. And saya minta tolong kat korang untuk support channel ni dengan cara like and subscribe to this channel. Sebab ini merupakan channel baru dalam dunia cryptocurrency dan saya berharap untuk mendapat 10k subscribers sebelum hujung tahun ni. Be part of murasx. Thank you guys.